Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Hafiz Oba. Hari ini hari Rabu 7 Mei dan kita akan meneliti carta Euro serta Pound Britain bagi menilai potensi perubahan pasaran. Kedua-dua mata wang mencatat momentum kenaikan kukuh berbanding dolar Amerika Syarikat pada hari Selasa. Dalam dagangan awal, aset berisiko disokong oleh bacaan PMI perkhidmatan dan komposit zon Euro serta UK yang lebih tinggi daripada ramalan. Di zon Euro, PMI perkhidmatan kembali melepasi paras 50 mencatat 50.1 berbanding unjuran 49.7. Sementara itu, PMI perkhidmatan UK meningkat kepada 49, hampir memasuki zon pengembangan. Bacaan tersebut menguatkan keyakinan bahawa kedua-dua ekonomi mungkin lebih berdaya tahan daripada yang dijangka sebelum ini. Sementara itu, harga pengeluar zon euro merekodkan penurunan ketara pada bulan Mac, sekaligus meningkatkan jangkaan bahawa bank pusat Eropah akan terus bersikap dovish dan meneruskan pemotongan kadar faedah. Menjelang lewat hari, data perdagangan Amerika Syarikat yang mengecewakan terus menekan dolar. Defisit perdagangan mencapai paras tertinggi pada Mac apabila syarikat mempercepatkan import menjelang pelaksanaan tarif baru Presiden Trump. Laporan ini menjejaskan prospek pertumbuhan suku kedua ekonomi Amerika Syarikat dan merangsang permintaan terhadap euro serta pound. Kalender makroekonomi hari ini padat dengan data utama dari zon euro dan Amerika Syarikat. Di Eropah, tumpuan akan diberikan kepada angka pertumbuhan KDNK Perancis, Jerman dan keseluruhan zon euro. Ekonomi kawasan euro dijangka berkembang 0.2% pada suku pertama menyamai kadar suku terakhir 2024 manakala kadar pertumbuhan tahunan diunjurkan merosot kepada 1% daripada 1.2%. Menjelang lewat hari, perhatian pelabur beralih kepada laporan pekerjaan ADP Amerika Syarikat yang menjangkakan pertambahan pekerjaan swasta serendah RM123,000 pada April berbanding 155,000 pada Mac. Data pertumbuhan KDNK Amerika Syarikat bagi, bagi suku pertama berada dalam radar dengan unjuran antara 0.2% dan 0.4%, satu petunjuk ekonomi mungkin menghampiri kemelesetan. Jika angka keluar lebih lemah daripada jangkaan, pasaran akan menjangkakan rizab persekutuan Amerika Syarikat menurunkan kadar faedah, memberi tekanan kepada dolar dan menyokong aset berisiko seperti euro serta pound. Selain itu, laporan indeks harga perbelanjaan penggunaan peribadi PCE, data pendapatan serta perbelanjaan pengguna juga boleh menjadi pemangkin kepada pergerakan harga menembusi julat semasa. Sekiranya data Amerika Syarikat mengecewakan, pembeli berpotensi mempercepat momentum kenaikan. Kini kita beralih kepada analisis teknikal. Carta satu jam Euro US Dollar menunjukkan jika berlaku kejatuhan diikuti penembusan palsu pada paras 1.1341, ia akan mencetuskan isyarat pembelian dan mendorong harga kepada 1.1379. Penebusan dan pengukuhan harga di atas paras ini dijangka membuka laluan ke 1.1416 dan seterusnya 1.1453. Pada paras 1.1453 saya mencadangkan untuk membuka posisi penjualan apabila harga kembali naik dengan sasaran pembetulan intraday sebanyak 35 sehingga 40 pips. Posisi penjualan pada 1.1416 dan 1.1379 hanya sesuai dipertimbangkan selepas false breakout dengan sasaran semula ke paras 1.1341 sebagai garis tengah julat. Jika harga jatuh dan menutup di bawah paras ini, pasangan ini berkemungkinan turun ke 1.1306 dan mungkin ke 1.1269. Pada tahap tersebut, membuka posisi pembelian semasa kenaikan semula akan menjadi strategi tepat dengan sasaran pembetulan intraday sebanyak 35 sehingga 40 pips posisi pembelian pada 1.1306 dan 1.1341 hanya wajar dipertimbangkan selepas false breakout. Beralih kepada Pound Britain pula, rally semalam sebahagiannya terbantut. Pembeli kini perlu kembali mengatasi paras 1.3368. Jika berlaku false breakout di paras ini disokong oleh data UK yang kukuh, pasangan GBP USD boleh naik ke dan seterusnya, 1.3437. Pada paras 1.3437, penjualan semasa rebound disyorkan menyasarkan pembetulan intraday 25 sehingga 30 pips. Penjualan pada 1.3399 dan 1.3368 hanya wajar dipertimbangkan selepas false breakout dengan sasaran utama pada 1.3335, zon di mana minat pembelian mungkin kembali. Sekiranya pembelian gagal menguasai paras 1.3335, penembusan di bawahnya boleh menolak pasangan ke 1.3301 dan seterusnya 1.3260. Pada paras tersebut, pembelian semasa rebound menjadi strategi tepat menyasarkan pembetulan intraday 35 sehingga 40 pips. Pembelian pada 1.3301 dan 1.3335 hanya relevan selepas false breakout. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.